Orang lelaki dapat dia masak Maggi kan situlah dia berdiri. Dia tengok air tu dah boleh masuk lah Maggi tu. Bila nak melogak ni? Lah, api tak buka. Kena faham. Macam orang lelaki. Orang lelaki kan, dia tak boleh dari segi, kita kena faham, memahami satu dengan lain. Orang lelaki mana boleh buat 2-3 kerja pada satu masa, bab multitasking, orang lelaki memang out. Termasuk yang bercakap ni, dia kalau buat satu benda, dia akan leka dengan satu benda. Pasal nak? Bang, buang sampah tu bang. Buang sampah, duduk, dia balik. Sapulah bang. Sapu, duduk, dia balik. Abang ni kalau alang-alang kemak, kau ni banyak cerita lah. Dia mengamak tak kan? Orang perempuan tu kalau kata buang sampah, makna buang dan dia clearkan, dia susun, kemas sekali kan. Mana nak buang ni termasuk. Tadi kata buang ni kutip pula apa. Nampak dia tak boleh, dia tak boleh tau, dia tak boleh. Kena faham tu. Tu beza tau lelaki dengan perempuan. Tu sebab orang lelaki, contoh kalau dia tengah menaip, tengok itu cukup lah. Orang lelaki kalau tengah menaip, orang ajak berbual, memang tak boleh. Fail. Tengah menaip. Termasuk saya, betul? Tengah menaip. Weh, aku ada benda nak cakap ni. Kejap lagi lah. Penting ni. Aduh. Hai. Ha, cakap. Apa dia? Berhenti. Berhenti. Orang perempuan lain. Saya tengok PA saya kat pejabat tu. Dia boleh sambil menaip ni. Telefon bunyi ni. Kawan gosip kat belakang. Dia boleh tu. Ta-ta-ta-ta-ta. Halo, mana ada? Pandailah kau. Tiga dalam satu dia boleh buat tu. Main-main. Makna dia tak tertinggal satu pun. Tak tertinggal. Dia boleh menaip, dia boleh jawab call, dia boleh sambung pula join cerita belakang tu. Ui, handal, memang handal. Betul tak? Saya tengok mak saya. Saya tengok mak saya, dia boleh tu. Sambil-sambil dia goreng, sambil-sambil dia minum air, contoh kan. Tak adalah, mak saya dia goreng ikan. Macam orang perempuan lah. Dia boleh goreng ikan, dia tinggalkan ikan tu. Pergi dekat meja makan, dia lap. Dia pergi kat sofa, otak ni jalan tau. Dia macam soalan file sam sam sam. Yang ni dia menyala ni, menyala. Belum lagi, belum lagi, belum. Sik, dia tuan. Kan dia pergi pula dekat sofa, dia tepuk bantal, terbalikkan. Lepas tu yang ni dia pergi kat kuali. Dia terbalikkan ikan tadi, tak hangus pun. Orang lelaki dapat dia masak Maggi kan situlah dia berdiri. Dia tengok air tu dah boleh masuk lah Maggi tu. Bila nak melogak ni? Lah, api tak buka. Contohlah kan. Contohlah kan. Jadi dia sanggup dia menghabiskan usia dia. Dekat tempat tu. Macam tu lah dia. Yang tu beza lelaki dengan perempuan. Tu sebab orang lelaki, dia ni bukan orang kata apa. Dia banyak berfikiran jauh. Otak kanan. Dia otak kanan ni banyak berfikiran jauh. Dia tak boleh benda-benda yang sikit-sikit, yang kecil-kecil, yang teknikal ni tak ada warna dah. Orang perempuan pula banyak pakai otak kiri. Jadi tu sebab dia bukan cerewet tau, kena betulkan. Istilah dia perempuan bukan cerewet, tapi teliti. Cik tu, yes, yes. Korang kalau buat puji korang, yes. Itu masalah kan. Orang lelaki, tu sebab bos lelaki dia macam ni. Siapkan kerja ni minggu depan sebelum hari Rabu. Macam mana nak buat, buatlah. Yang penting siap hari Rabu. Itu lelaki. Orang perempuan lain, siapkan minggu depan sebelum hari Rabu, sebelum pukul 3 atas meja saya. Tak nak tebal sangat dalam tebal ni. Kemudian awak letakkan cover tu color pink dengan plastik binding tau, combining. Kemudian type pula dengan pakai font Times New Roman font 12. Oh, nampak tak? Dia bukan cerewet, tapi teliti. Terus sebab orang perempuan, dia kalau nampak langsir tu terjongkit sikit, hilang mood dia nak masak gitu. Aduh, ya Allah, ya Allah. Orang lelaki lain, dia berfikiran jauh. Jadi benda kecil-kecil, dia baca surat khabar, langsir tu dah jatuh sampai kaki, dia boleh relax baca surat khabar. Mana? Iya, betul. Sampai ke kaki, bini punya marah. Abang tak nampak ke langsir tu? Kejap lagi dia naiklah sendiri. Oh, bayang tu. Mana tak mustahak pun tu. Sebab kalau pergi pasar raya, pasal nak pergi pasar raya? Pasar raya ni tempat yang orang lelaki allergic lah. Orang lelaki walau berapa puluh tahun dah dia mengulang pasar raya yang sama dengan bini dia, dia still tak tahu kek mana nak cari ini, kek mana nak cari ini. Sebab dia tak pernah simpan benda tu sebagai benda penting kek dia.
Cuma suruh yang bercakap ni. Kadang poin. Kita buat suai ke besar raya. Sebab masa tu baru dia nak tengok betul-betul kan besar raya. Rasa dulu bayar kat luar ni. Lah bayar kat luar. Orang perempuan lain, orang perempuan bab pergi pasar raya, walaupun pasar raya tu baru dibuka hari tu, dia seolah-olah dilahirkan di sana tau. Dia tahu dah kat mana nak cari ni, kat mana nak cari ni, dia tahu tau tu dia. Dan lepas tu orang lelaki kalau beli barang, dia akan cari satu kedai yang ada 99 barang yang dia nak beli. Satu kedai 9 barang. Senang copek balik. Orang perempuan satu barang 9 kedai. Janganlah buat program dengan puspanita. Dia boleh barang lah ilah sebulan sebelum. Ya Allah, barang boleh beli lagi sebulan lagi ni. Kena survey, kena survey. Survey harga pinggit, tinggi ringgit. Jam. Kedai kedua pinggit, tinggi ringgit. Mahalnya, ya Allah. Ni 4 ringgit. Dah lama buat kerja ni. Ya Allah, jalan. Ya Allah, apa mahal sangat. Ya Allah, sudahnya terlupa mana yang murah tadi. Ulanglah balik semula. Tu yang orang lelaki tak tahan tu. Itu sebab dekat pasaraya-pasaraya besar, kebanyakannya pengurusan dah faham isu ni. Maka diwujudkan kerusi-kerusi ajaib di hadapan kedai-kedai itu. Jarang kita tengok orang perempuan duduk situ, lelaki beli barang. Yang ramai lelaki, apa perempuan beli barang, yang isteri beli barang, suami duduk kat kerusi itu sambil memegang stroller baby, sambil merenung nasib. Bilalah nak sudah mak kau ni ya Allah. Bilalah nak sudah.